Nah, I want to show you a scene from SEO when it's so nice. So no one. Tanya. Tanya. SEO sex scene. Tanya. Abang Danish, I Tanya. That's it. Tanya. Tanya. Hi, Matt. Gang gang poo poo. I'm a game. Oh my god. Yeah, my name. Listen to this. What the hell? What? What the hell? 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 Aiman, tolong dia, Aiman. Oh, dia dah last part. Ada. Don't mind. Celes. Celes. Eh, Dikos. Krik. Kenapa krik-krik, kawan-kawan? Kenapa? Zone B lost. Bagi dia krik-krik. Bagi dia. Mengapa krik-krik sesungguhnya aku burung apa tu man? Kenapa burung krik. Zone advantage. Ustaz. Orang kata nak rogol tak nak rogol. Zone C lost. Bila orang tak nak rogol dia nak rogol. Eh beti lah. Oi biar yoi. Kau sesama ni. Bro, annoying lah. Yeah, I'm still having it, okay? Whoa! So what? What is blah represent? I don't know. You have advantage. I see. I'm on trend the boot. That blah is the oh. The rogol. Mengapa kiri kawan-kawan? Mengapa? Kiri kawan-kawan. Tidak ada guy di bawah boy. The teacher. Papa Zula. Oh. Kebenaran, tak pernah krik-krik. Kebenaran, tak pernah krik kawan-kawan. Kebenaran, tak pernah. Kebenaran. Kebenaran, tak hal. Captured zone A. You have zone. Oh! What the hell did I just see? Urkan paling excited bro. Match ni lah, aku ni kau. Habis kau. Oh. Ah, jan man. Oh my god, I don't know how to play Destiny this eh. Oh, shit, eh, Tessie. Tessie.
Eh, testy Zack. Zack, testy Zack. Ooh, I feel good, man! Oh, I'm standing on a green pit. Bro, PT this game, he wasted his tassies on me, bro. Tassies! Bruh, summoner? I mean, I can see summoner. Tassies.